Bilangan penduduk yang divaksin terus meningkat menerusi projek penilaian pantas dan operasi vaksinasi. Perincian lanjut bersama Konstantin Palawan di negeri di bawah Bayu. Silakan. Baik Alif, projek penilaian pantas dan operasi vaksinasi RAVO yang dijalankan di Sanakan berjaya memvaksin hampir 100% penduduk berumur 12 tahun ke atas di 75 lokaliti. Pegawai Kesihatan Kawasan Sanakan, Dr. Johari Awang Besar berkata ia melibatkan seramai 33,039 penduduk daripada 33,226 yang layak divaksin. Melalui RAVO juga bancian dilaksana terhadap 43,330 penduduk di kesemua lokaliti terlibat. Jadi selepas kita buat lawatan se sejak 4 hari bulan sehingga 19 Oktober ini, kita dapati pencapaian kita adalah 99.32% di setiap lokaliti. Maksudnya secara kesimpulan lah. Jadi lokaliti yang kita pergi lokaliti yang padat yang saya nyatakan tadi, dapati bahawa sebenarnya orang Selatan ramai dah ambil vaksin. Beliau memberitahu media selepas menerima suntikan dos penggalak di Dewan Masyarakat Sandakan. Mengulas lanjut data vaksinasi daerah berkenaan, Dr Johari memaklumkan, meskipun ramai penduduk telah menerima vaksin, namun peratusan direkodkan rendah berdasarkan nilai penyebut sedia ada mewakili jumlah keseluruhan penduduk layak divaksinasi. Bagaimanapun didapati terdapat penduduk mengambil vaksin di luar sandakan dan tidak direkodkan dalam data daerah ini. Upacara pentauliahan kapal diraja KD Badik berlangsung di Pengkalan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM Teluk Sepanggar, Kota Kinabalu pagi tadi. Kapal peronda misi pesisir LMS ini diletakkan di bawah skuadron LMS ke-11 Markas Pemerintahan Armada Timur. Bercakap kepada media, Panglima Tentera Laut Laksamana Tan Sri Muhammad Reza Muhammad Sani berkata, KD Badik merupakan kapal LMS ketiga pasukan berkenaan sejajar program transformasi armada TLDM. Ia dilengkapi sistem persenjataan ringan yang mampu meningkatkan kesiapsiagaan TLDM mendominasi keunikan geografi perairan negara. Keperluan dia, kapal skuadron LMS ni yang terbaru kan. Jadi mengikut keupayaan kapal tersebut, kita rasakan dia lebih sesuai beroperasi kat sini. Dan kapal LMS ini memenuhi apa tugasan-tugasan yang perlukan. Ya. Sebab tu kita letak kat sini. KD Badik yang mempunyai 46 petugas terdiri daripada 6 pegawai dan 40 anggota lain-lain pangkat telah melaksanakan pelayaran pulang sejauh 1,836 batu nautika dari China pada 18 September lalu. Terdahulu Tan Sri Reza membacakan perintah pentauliahan dan turut memakaikan insignia pegawai memerintah pertama KD Badik kepada Komander Muhammad Syarizwan Saharuddin. Seorang pesara polis 58 tahun mengaku bersalah atas pertuduhan rasuah dilakukan antara tahun 2016 hingga 2017 di Mahkamah Khas Rasuah Kota Kinabalu hari ini. Sementara dua lagi bekas rakan sekerjanya masing-masing berumur 44 dan 38 tahun mengaku tidak bersalah ketika pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Abu Bakar Manat. Tertuduh pertama mengaku salah menerima suapan ketika sedang bertugas di Kota Belud sebagai dorongan untuk tidak mengambil tindakan terhadap seorang individu atas kesalahan dadah. Dia dijatuhkan hukuman di bawah Seksyen 165 Kanun Keseksaan melibatkan denda RM3,000 atau satu bulan penjara. Manakala dua lagi anggota polis yang mengaku tidak bersalah pula menghadapi 11 pertuduhan rasuah berjumlah RM4,200 melibatkan individu sama di bawah Seksyen 17 Kurungan A Akta SPRM 2009. Masing-masing dibenar ikat jamin RM6,000 dan RM10,000 serta perlu menyerahkan pasport dan melaporkan diri di Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM setiap dua bulan. Kes dikendalikan Pegawai Pendakwa SPRM Nurul Izzati Sapifi. Hakim menetapkan sebutan semula kes 6 Disember depan. Langkah meningkatkan kapasiti penumpang perkhidmatan pengangkutan awam kepada 75% disambut baik pelbagai pihak termasuk Persatuan Pengusaha Kenderaan Pengangkutan Awam Bumi Putra Perbumi Daerah Keningau. Ketika ditemui di Keningau, ahli persatuan ini gembira kerana keputusan berkenaan akan meningkatkan pendapatan harian mereka. Terima kasih pada uh, kerjaan lah, kerana memberi kelonggaran untuk kami beroperasi karena selama ini kami tidak dapat beroperasi karena apa ya ini pandemi kan. Kalau sebelum ini susah mau dapat lah. Kadang-kadang kami dalam satu hari ini pun satu hari satu trip saja. Sekarang ini dapat bagus sikit sudah karena diberi kelonggaran. Kami beli buat sudah 9 orang, jadi mungkin beli dapat lah untuk 15 ringgit satu trip. Terima kasih juga lah untuk kerajaan sebab menjalankan operasi bas ini memudahkan kami untuk berurusan misalnya kami tidak kendaraan untuk pergi ke pekan dan juga baliklah. Dalam pada itu, turut disambut baik masyarakat Keningau kelonggaran bagi sektor pelancongan di negeri ini. Syukurlah dapat uh, bawa family, dapat kita kasih apa relaks relaks tension dari kerja dan bawa dapat bawa ini budak budak semua keluar lah. Gembira lah dapat dapat bekerja semula. Kalau dulu kami amat amat terkesan dengan ini SOP ini, IKP ini. Sekarang ada syukur gaji pun sudah ada sedikit-sedikit, pendapatan sudah ada sedikit-sedikit. Kami amat bersyukur kepada kerajaan untuk melonggarkan ini SOP. Jadi terima kasihlah kepada kerajaan lah karena memberi kelonggaran lah untuk merentas sama aktivitas pelancongan. Kalau dulu stres kan, sekarang ini tidak sudah. Ya, yang penting jaga SOP lah. Sementara itu, pematuhan prosedur operasi standard SOP solat Jumaat yang dikeluarkan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah, Jahins pada 14 Oktober lalu juga baik. Tinjauan RTM di Masjid At-Takwa KKMM Kota Kinabalu mendapati jawatan kuasa masjid dan jemaah yang hadir mematuhi peraturan yang ditetapkan. Antara SOP ditetapkan jumlah jemaah bagi solat Jumaat adalah 50% kapasiti masjid dengan penjarakan 1 meter. Jemaah juga masih lagi perlu merekodkan kehadiran dengan mengimbas kod melalui aplikasi MySejahtera selain memeriksa suhu. Tempoh masa solat Jumaat kekal seperti sebelum ini iaitu maksima 7 minit. Sekian paparan dari Sabah bersama saya Konstantin Palawan. Teruskan bersama berita RTM bagi perkembangan sahih dan terkini. Kembali bersama Alif yang Baik, terima kasih Konstantin.